Masih cerita dengan Olimpik? Yep. Tak lama lagi Dali. Yeah. Dah rasa-rasa bau-bau pari. Nak ikut. Okay. Bintang dalam pembicaraan baru saja berusia 18 tahun namun Tan Ruzid yang mula mencipta nama di pentas Sukma kini terus menempa nama dengan membuat penampilan sulung di Temasya Olimpik Paris 2024. Namun di sebalik kejayaannya ada kisah menarik mengenai penglibatannya dalam sukan renang. Ikuti tumpuan eksklusif Rusin bersama wartawan Faizal Basari. Masa saya kecil, masa saya umur 6 tahun, saya pergi pulau dengan keluarga saya. Lepas tu saya suka main air, suka mainlah mandi-mandi macam tu, berenang. Tapi saya tak tahu macam mana berenang lagi. Lepas tu saya main kat pulau seorang-seorang. Macam parents saya tak nampak saya. Lepas tu saya masuk air, lepas tu saya lemas. Lemas. Lepas tu ibu saya nampak, dia datangkan saya, lepas tu selamatkan saya. Lepas tu dia takutlah. Ibu saya takut saya lemah lagi kalau pergi main dengan kawan, kawan tak nampak. Lepas tu dia bagi saya pergi belajar berenang sebab takut saya lemas kan. Dan itulah saya mula untuk berenang. Sebab masa tu saya lemah, saya tak tahu macam mana renang. Lepas tu saya kan nervous sangat sebab saya tak boleh nafas. Lepas tu saya macam tangan saya macam tak tahu nak buat apa. Lepas tu kaki pun tak tahu buat apa. Lepas tu macam saya pun nervous sangat, tak tahu buat apa. Lepas tu tak boleh nafas juga. Lepas ibu saya selamatkan saya rasa macam renang important sangatlah. Sebab kalau main dengan kawan semua kat pulau, kalau tak ada, tak tahu macam mana swimming pun susah. Takut sangat nanti apa-apa berlaku. Idol saya Fee Jing Eun. Dia seorang breaststroker dan dia dah renang banyak tahun dah. Dia pun masuk 2 kali Olimpik. Fee Jing Eun dia seorang confident, very disciplined and dia bagi banyak support bagi saya. Lepas tu saya, dia pun cakap banyak untuk saya, untuk motivate saya. Dia seorang very kind lah and very friendly. Saya suka sangat cakap dengan dia sebab boleh relaxkan saya. Dia pun treat saya macam kawan-kawan macam tu. Lepas tu dia lah idola saya. Masa saya umur 6 tahun, saya masuk berenang. Lepas tu saya seorang fast learner lah. Yang coach saya cakap, saya pun ibu ayah saya cakap pun saya seorang fast learner. Lepas tu saya masuk competition masa saya umur 7 tahun. Lepas tu 7 tahun saya tak dapat apa-apa pingat. Tapi kat umur 8 saya join coach saya kat Johor. Nama dia Coach Shetting. Dia bagi tahu parents saya boleh main sukan ini. Lepas tu tapi yang first saya malaslah nak pergi training sebab penat sangat. Lepas tu kena renang banyak macam tu. Macam penat sangatlah, saya tak suka sebab kan saya masa kecil nak main dengan kawan, main sukan lain. Lepas tu tapi ibu saya cakap tak boleh, awak kena pergi. Macam force saya pergilah. Sampai masa saya umur 8 tahun saya dapat pingat banyak. Lepas tu sikit-sikit dari dapat bronze, lepas tu dapat gold sampai umur 9-10 macam tu. Dapat lagi banyak, semua kena mengucapkan terima kasih kepada ibu bapa saya dengan coach Shetting.
sebab motivate saya untuk swimming semua, bantu saya banyak. Lepas tu saya boleh dapat achievement ni lah. To all Malaysian, I'm Tan Rosin and I'm very proud to represent Malaysia to go Olympics. I will promise I'll do my best in Paris Olympic 2024 and please don't forget to support me.